Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli sadd lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina at-ta'alluma wat ta'lim wat tadhakkura wat tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. الحمد لله kita sudah membuat latihan kaitan dengan haid, suci, nifas dan istihadah. Walaupun namanya istihadah, tapi dia belum lagi masuk dalam perbahasan sebenar istihadah, iaitu mustahadah yang tujuh itulah. Sambung pada katanya, qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Al-Syaikh Ahmad Al-Sharif Al-Majwa rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, qala i'lam anna al-hayda yata'allaku bihi 20 hukman. I'lam, ketahuilah olehmu. Ini ibarat daripada Hasyiah Al-Jamal ala Syarhil Manhaj, yani Fathil Wahhab. I'lam anna al-hayda, ketahuilah olehmu, fi'il dan fa'il, fi'il amar sini, dhamir mustatirnya anta, anna al-hayda, akan bahawasanya haid itu, al-hayda isim anna, khabar anna, ya ta'allaku, berkait ia bihi dengan dia, dengan haid, fa'il, 20 oleh 20, tamyiz, hukman, nisbah hukum, 20 hukum, kait dengan haid. Maksudnya seseorang itu bila keluar darah dan dihukumkan haid, maka kata Syekh Sulaiman Al-Ujaidi dalam kitab Hasyiah Al-Jamal dia ni, 20 hukum dikaitkan. Ithna asyara, 12 hukum tu haramun. Gitu eh. 12 hukum tu haram. Tis'atun alaiha la'alla sawa, tis'atun jawazun. Kata 20 tau. Ni 21 ni. Buat nak cerita? Kata 20. Ni 12 campur 9. 12 campur 9. Satu kan? Kenapa 20 kan? Tak apa, kita tengok. Silap.
Isna asyara haramun Is'atun jawazu alaiha Zadan mahami hudur muhtadha wa thalathatun ala zawj. Yata'allaku bihi 20 hukman. 12 haramun, 9 jawazun. Wahiyya as-salah, sujud, tilawah, syukur, tawaf, saum, i'tikaf, dukhul masjid, qiraatul Quran, masuhu, kitabatuhu. 10. Wazal hudurul muhtara, 11. Oh, astaghfirullahalazim. Jajak. Betul ni, lagi jajak. 20 hukman. Okey. 12 12. 12 haramun. 9. Sebab kita ada tulis jawaz tu ni, jatuh ni. 12 haramun. 20 hukman. 12 haramun. 12 yang sujud syukur. Ku tawaf, saum, tikah, wasjid, qiraatul Quran, masuhu, kitabatuhu. Ish, boleh, hari tu macam okay. Lambat pulak. Ishruna hukman. Allah jam pula pun. Baklah pun hey. Boleh jam pula time-time ni. Syiah Jamal mana eh? Ha ni. Samaniyatun. Okey. Faham. Itulah. Dah selesai. Tak ada jawab ni. Silap ni. Mana boleh terjawab ah? Pelik kok. I'lam, ketahui olehmu annal haidha, bahwasanya haid itu yata'allaqu bihi bil haidhi, bersangkut paut ia dengan dia dengan haid oleh fa'il 20 hukman, ada 20 hukum. 12
Yang ini 12 daripada 20 hukum tu haramun khobar. Ialah haram. Yang haram tu tis'atun alaiha badal. 9 atasnya atas perempuan. Yang ini 9 daripada 12 yang haram tu atas perempuan. Apa yang haram? Ha, al-istinaf al-bayani. Ha, ma huwal haram, apa yang haram tu? Wahia, maka bermula dia tis'ah. Khabar as-salatu. Semayang, hukum dia haram ketika haid. Ataf wa sujudu tilawati. At-tilawati mudhafun ilaih. Dan sujud tilawah. Kerana apa haram? Kerana dia tu fi makna salah. Berada pada makna semayang. Wa syukri ataf at-tilawati. Kenapa sujud syukur? Sama juga fi makna salah. Kerana dia tu ada sujud. Sujud ini salah satu daripada rukun. Ha, yang mana perbuatan semayang lah. Wa tawafu. Ha, tawaf. Sama juga. Kerana tawaf pun fi makna salah. Wasaumu, puasa. Tapi semayang bila nanti, bila dah bersih, tak wajib qadha. Bahkan qadha semayang ketika dia haid itu, qadha semayang waktu dia haid itu, khilaf antara makruh dan haram. Dan khilaf pula antara sah ataupun tidak kalau dia qadha juga. Ha, jadi tak payah qadha lah, tak ada pahala pun. Buat rajin. Wasaumu habis. Wali'atikafu. Ha, tidak ada hamzah qata'ah. I'takafa ya'takifu i'tikafan. I'takafa khumasi. Fi'il khumasi. Wadukhulul masjidi. Semua atas pada as-salah. I'tikaf tak boleh. Mana i'tikaf ni ialah duduk tetap dalam masjid niat i'tikaf. Eh, duduk dalam masjid macam sekarang PTBR ni. Kita boleh niat i'tikaf ni. Sebab ni masjid. Ha, tu. Wadukhulul masjidi. Dan masuk masjid. Masuk masjid yang kata haram ni qai in khafat, jikalau takut ia haid, akan maf'ul bih talwithahu talwithal haidhi, akan mengotorkan talwithahu talwithal masjidi, akan mengotori akan ia akan masjid, idafat masdar kepada maf'ul. Ha, talwith lawatha yulawithu talwithan. Ha, gitu. Talwith ni mana mengotori. Jadi kalau dia masuk masjid, bukan tetap dalam masjid ni, masuk masjid mana dia ni lalu lah. Ha. Ada satu lagi, duduk tetap dalam masjid. Al-mukthu fil masjid. Ni tak tulis lah. No? Ha, dia tak tulis tu. Ha, eh. Ada satu lagi, al-mukthu fil masjid. Al-mukthu ni mana duduk tetap. Duduk tetap ni bermaksud sama ada dia berdiri sekejap, duduk sekejap, baring sekejap, apa-apalah. Ataupun dia lalu masuk pintu dan keluar pintu sama. Tu pun dia panggil al-mukthu. Contoh pintu PTBR sana, satu, sini satu. Jadi perempuan haid tadi pun lalu masuk sini, patah balik. Ah, tu al-mukthu. Ha, yang al-murur ni ialah masuk pintu pertama, keluar pintu sana. Ha, itu al-murur. Tu masuk lalu. Jadi kalau lalu itu takut dia itu apa? Takut talwith, maka hukum dia haram. Tidak takut talwith, makruh. Wa qira'atul Qur'ani, idafat masdar kepada maf'ul, membaca akan al-Quran. Wa massuhu wa massul Qur'ani haram lakau eh. Okey, baca Quran. Jadi baca Quran fa fihi tafsil. Baca Quran yang haram ialah dengan niat Quran. Adapun baca Quran dengan niat zikir, walaupun satu Quran, kata Syekh Ali Shubroh Malaysia, tapi dia niat zikir lah, jangan dia niat Quran pula. Dia tengah-tengah baca, tiba-tiba niat baca Quran, tak boleh lah. Ha, tapi kalau memang dia boleh niat zikir 30 juzuk tu, ha, tak ada masalah, kata Syekh Ali Shubroh Malaysia. Jadi pahala dia, pahala tahap zikir je lah, bukan tahap baca Quran. Ha. Ataupun itlaq. Itlaq ni makna tak niat apa-apa. Zikir pun tidak, Quran pun tidak. Tapi baca Quran. Ha, tapi maka tu tidak haram. Contoh orang melatah. Dia geletik ke waktu terlatah. Qul huwallahu ahad. Tak dapat pahala. Sebab apa? Sebab dia bukan qasat. Ha, bukan. Ha, ni kalau orang yang haid lah. Kalau orang yang haid. Contoh orang yang haid. Orang geletik dia. Dia pun keluar qul huwallahu ahad. Eh, cakap Quran haram. Eh, dah haram sebab tak niat, tak qasat. Quran pun dia tak qasat sebab orang letek dia tu yang dia keluar qul huwallahu, bukan dia sengaja baca. Lepas tu
Tak niat zikir pula sebab dia tengah duk geletek orang. Sampai dia terlatah qul huwallahu ahad. Zikir pun tidak, qasat Quran pun tidak. Ha, tidak berpahala lah dan tidak haram. Ai ha, tidak apa tidak ah. Tidak apa ni? Ha, tidak berpahala kalau itlak. Ha, kalau secara mutlak. Mana tidak niat zikir, tidak niat Quran. Okey. Tu baca Quran untuk orang haid dan untuk orang junub jugalah. Ataupun orang yang ada kecil, tu tak ada masalah. Ada kecil boleh baca Quran. Cumanya kurang pahala lah, tak ada wudu. Wa massuhu. Dan sentuh Quran. Ha, sama jugalah hamluhu. Ha, sebab apa dia tak sebut hamluhu, tanggung Quran? Kerana dia kias saja. Bila sentuh tak boleh, min babil aula hamluhu. Ha, gitu. Jadi sentuh ni sentuh. Jadi ni contoh ni mushaf. Ha, letak atas meja gini, kita pergi sentuh orang haid. Ha, hukum dia haram. Kemudian dia tafsir lah. Kalau Quran semata-mata, kalau kita tafsir, ha, lain pula. Kalau kita tafsir, tafsir lebih banyak pada Quran, dia pegang, sentuh, tidak ada masalah. Tanggung pun tidak ada masalah. Walaupun dia kosak tanggung Quran sekalipun, yang macam minggu lepas bila itu pun tadi. Sebab tu kitab tafsir. Ha, walaupun dia niat tanggung Quran sekalipun, tapi tafsir lagi banyak. Itu dari sudut kalau angkat gini. Kalau sentuh ginilah kulit gini ya. Tapi kalau dia buka, okey, tafsir, dia pergi sentuh ayat Quran, hukumnya haram. Ha, tafsir Ibnu Katsir contohnya, dia buka Quran, dia pun sentuh bahagian Quran, hukumnya haram. Kemudian kata musannih rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Wa kitabatuhu wa kitabatul Qur'ani, dan menulis akan Qur'an. Idhafa masdar pada maf'ul. Ala wajhin. Ha, tapi ala wajhin ay wajhin wahidin, atas satu pandangan ashab. Wajhin ni bermakna qaulul ashab. Ha, wajhani dua qaul ashab. Aujuh tiga dan ke atas qaul ashab. Beza kalau aujah, aujah ni pandangan kuat. Aujah ni isim tafdhi. Aujah afdal, ha, af'al. Ha. Aujuh jamak bagi wajhun, jamak taksi. Ha, beza tu. Ala wajhin. Ha, jadi kalau wa kitabatuhu, kalau kita mengaji hak bidayatul mubtadi minggu lepas tu, kalau dia itu tulis tabarru'an, free-free. Bukan tulis untuk, tulis saya saja. Tulis saya saja, sama ada untuk diri dia atau untuk orang lain. Tulis saja-saja tanpa orang suruh. Maka atas kosak dia. Ha. Atas qasad, qasad dia. Tapi ni wa kitabatuhu ala wajhi ni. Ha, maknanya atas pandangan yang lain kata ada yang tidak haram. Satu perbahasan tulis Quran tu, kita duk bahas sekarang ni, tulis Quran tu, maka bila siap tulisan tu Quran ke tidak? Ha, maka kalau dia tu tabarru'. Tabarru' ni mana tak ada orang suruh. Saja-saja buat. Sama ada untuk diri dia atau untuk orang lain, maka atas qasad dia. Kalau qasad dia tulis Quran, jadi Quran benda tu. Kalau qasad dia bukan Quran, bukan Quran. Ha, tabarru ke apa, bukan Quran. Maka tidak jadi Quran. Tapi kalau ada orang suruh, dia yang tulis. Ha, maka qasad dia termaktub kepada orang suruh. Kalau orang suruh tu niat Quran, maka tulisan tu niat Quran, jadi Quran. Walaupun orang yang tulis tu qasad tabarru. Ha. Ini kalau orang suruh. Ha, mana dia tulis untuk orang lain. Beza dengan tadi, tadi tak ada orang suruh. Dan dia bebas untuk diri dia atau orang lain. Ha. Tu dalam hasyiah i'anah. Wazada ay wazada al-Syirazi. Imam Syirazi tambah fil muhadzabi, dalam kitab muhadzab. Tambah apa? At-taharatu. Oh, tambah satu lagi, bersuci. Yakni suci niat ibadat. Ah, taharah dari sudut bahasa menyucikan badan. Tapi kalau biniyatil ibadah, nawaitul wudu'a. Sahaja aku mandi junub, padahal duk keluar darah, hukum dia haram. Sahaja aku berwuduk, sahaja aku mengangkat hadas, padahal sedang haid, hukum dia haram. Ha. Okey, wazadal mahamili, dan telah menambahlah oleh al-mahamili hudurul muhtadari, hadir kepada orang yang nazak. Ha, orang yang nazak. Orang nazak dah, nak mati, dia mari. Ada setengah kata, kalau dia haid, tak boleh mari. Tapi itu bukan pandangan yang mu'tamad. Pandangan mu'tamad, orang haid boleh mari, orang mati.
Ha, itu 9 perkara. Kemudian wa thalathatun 'ala az-zawji, ataf kepada tis'ah. Ha, yakni yang haram tu lagi 3 tu atas suami saja. Apa dia? Wahia, dan bermula dia thalathah al-wat'u wati. Ha, tadi kita buat contoh tu, dia wati isteri dia, hukum dia haram. Bahkan Imam Al-Ghazali rahimahullah sebut, orang wati ketika dia itu sedang haid boleh jadi penyakit juzam. Sama ada penyakit juzam itu ke atas wati, ke atas suami yang wati, oh tu saya belakang tu ada, tak apa, tak cerita, saya belakang tu ada lah. Kemudian wat talaku. Okey, tolak haram tapi jatuh. Ha, tolak tu haram tapi jatuh. Ha, beza dengan tolak ketika mengandung, tu tak haram. Tak haram dan tak sunat. Ha, kan itu isu view kan. Ya, tolak waktu mengandung, orang pun marah, apa lah tolak waktu mengandung. Ha, tu marah tu lain cerita lah, dari sudut hukum harus, bukannya haram. Yang haramnya ialah tolak waktu haid kerana melambatkan waktu iddah dia. Ha, sebab bila dia tolak waktu haid, iddah dia belum kira satu. Ha, nanti dia suci baru kira satu, lambat lah. Ha, kalau dia tolak waktu suci, tolak aja satu dah, sebab suci. Ha, eh. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, wattalaqu wa ma bainas surrati war rukbati, dan barang-barang yakni anggota perempuan, bainas surrati ai ma sabata, barang yang telah sabit ia barang, bainas surrati antara pusat, war rukbati dan lutut, tapi alal asahi ai injaraina alal asahi. Injaraina jikalau kita berpandangan, alal asah ay alal qawlil asahi, atas pandangan yang asah. Makna kalau kita nak pakai kata boleh, sila, janji jangan jima. Dia ada 3 pandangan sini. Pertama hak ni, yang kedua halal, kecuali jima saja yang haram. Yang ketiga fafihi tafsil. Yang ketiga fafihi tafsil, kalau dia warak boleh. Dengan sekira-kira kalau dia main ikut antara pusat dengan lutut, tak jadi jimak. Warak dia boleh. Tapi kalau dia tidak warak, dengan sekira-kira kalau sentuh situ dia boleh bawa pada jimak, hukum dia haram. Ha, jadi 3 pandangan. Tu kita dah sebut dah ketika belajar Al-Majmu' Syarhul Muhadzab Bab Haid. Ha. Wa thamaniyatun ghairu haramin. Ha. 8 campur 12, 20 eh. Ha, sini 20-nya. Sini ataf kepada 12. Dan 8 lagi tu ialah khabar ghairu haramin, haramin mudhaf ilaih, tidak haram. Okey, tidak haram. Apa yang tidak haram? Badal al-bulugh. Ha, balik. Ha, balik mana nak haram ya? Takkan balik haram pula. Ha, eh? Balik. Balik bila? Haid. Ketika haid tu balik. Balik nak haram apa? Balik ya? Sampai umur. Sampai umur ada 2 pihak. Pertama, lelaki. Kedua, perempuan. Kalau lelaki, 2 alamat balik dia. Pertama, keluar mani. Yang kedua, cukup umur. Tahdidan. 15 tahun. 15 tahun, tahdidan. Sama juga dengan perempuan. Copy paste balik 2 tu. Cuma tambah 1 lagi. Keluar haid. Ha, tu tanda balik. Nifas tidak dikira tanda balik. Sebab sebelum keluar nifas, mesti beranak. Dan sebelum beranak mesti mengandung. Sebelum mengandung mesti jimak. Bila jimak ada air mani. Ha. Maka dia iktibar air mani. Maka air mani itulah penyebab baligh, bukan nifah. Nifah jauh lagi. Ha, nifah tu kok belakang. Nah, dia bukan penyebab baligh. Walightisalu, dan juga mandi. Ah, ha, mandi sini kena dhabit sini. Takut kita faham kata taharah. Mandi sini ialah mandi ah, ha, mandi wali ghtisal, mandi di sini ialah mandi selepas suci. Selepas suci kan dia masih hukum haid. Bukan masih hukum haid, maksudnya dia suci, zahir memang suci. Tapi sekarang ni nak buat benda-benda yang nak buat benda-benda yang haram tadi tu tak boleh lah. Sebab dia belum mandi.
Maka boleh tak mandi? Boleh. Dengan niat junub? Boleh dengan niat junub. Sebab dia sudah habis. Habis dah haid. Dan itu tuntutan syarak. Nah, haruslah kalau haram juga bila nak mandi. Tak boleh mandi sampai ke sudah. Wal iddatu dan iddah. Mana? Ghairu haram di sini mana? Iddah tu berlaku. Iddah tu boleh berlaku. Sekejap eh. Ulug itisal wal iddatu wal istibra'u wa ra'atu rahim. Betul lah. Wal iddatu dan iddah. Iddah ni kira satu, bila suci ke haid satu. Suci ke haid satu. Jadi iddah tu untuk ada fungsi untuk apa? Haid tu ada fungsi untuk kiraan iddah lah, untuk suci kedua. Gitu. Wal istibra'u dan istibra'. Istibra' ini kena pada mana? Bila bab hamba sahaya. Bab hamba sahaya. Wa bara'atur rahimi dan kosong rahim. Jadi istibra' contohnya orang hamba, perempuan hamba, dia ada tuan dia, tuan A. Bila tuan A jual, tuan A jual kepada tuan B, sebelum dia itu, tuan B itu bila dah dapat hamba tadi, sebelum boleh guna untuk jimak, dia kena istibra' satu kali haid. So sekurang-kuranglah. Baru lepas tu dia suci, lepas suci baru boleh jima. Gitu. Tu kalau istibra' untuk hamba sahaya perempuan. Kalau iddah ni untuk tolak tadi. Wa bara'atur rahimi, kosong rahim. Bara'ah ar-rahim, kosong rahim. Kosong rahim ni ada kaitan dengan istibra' dan iddah tadilah. Bara'atur rahim ni makna bersih rahim, selesai rahim. Kosong rahim dengan sebab dia istibra' dan iddah tadi. Bara'atur rahim selesai. Dia bagi bara'atur rahim. Sebab tu iddah tu bila seorang tu ditolak, iddah tu tiga iddah, tiga kuruk, tiga kali suci. Tiga kali suci ni untuk apa ni? Untuk bara'atur rahim, untuk kosong rahim. Lepas tu timbul persoalan, dah kalau satu-satu haid itu dengan sucinya lama. Contoh haid pertama tu dua hari, apa, satu hari contohnya. Satu hari sucinya 6 bulan. Adakah dikira 3 bulan saja dia punya apa, iddah, ataupun masih tetap 3 kuruk tu, 3 kali suci? Jawapan dia 3 kali suci juga. Sebab apa? Sebab dia ada kemungkinan haid dan dia orang yang bukan putus asa daripada haid. Walaupun lama sekalipun suci, nak buat macam mana? Wa qabulu qawliha fihi. Wa qabulu qawliha dan terima perkataannya, perkataan haid itu. Fihi padanya. Nah, wa bara'at di mana? Wa qabulu qawliha, terima perkataannya, fihi ay fil haid. Padanya pada haid. Apa maksud dia? Contoh seseorang tanya, haid dah ni? Haid. Terima perkataan dia. Mana betul dia haid. Ketika dia haid. Lepas tu dalam majmuk dulu tu, masa kita baca majmuk dulu tu, adalah perbahasan sikit. Kalau suami itu yang membenarkan kata dia ni suci, kalau perempuan itu haid, macam mana nak ambil hukum? Suci ke haid? Tu pergi rujuk situ lah. Kita dah baca dah majmuk panjang dari pembahasannya tu. Ada yang khilaf, ada yang tidak. Siapa yang ikut majmuk tahulah. Pembahasan suami kalau membenarkan kata dia suci dah, isteri dakwa kata haid, kena kabul hak siapa? Kabul hak suami yang perkataan ke ataupun suci. Jadi di sininya ialah nak kata bila perempuan itu mengaku dirinya haid, maka boleh diterima perkataannya. Tu.
Wasukutus solati, gugur uri semayang. Ha, memang haruslah gugur semayang sebab dia sedang haid. Memang tak payah semayang lah, dah semayang tu haram. Watawaful wida'i, tawaful wida' dan tawah wida'. Hai. Wa thamaniyatun ghairu haramin. Tawah wida'. Kenapa tawah wida' harus pula? Ghairu haram al-bulugh wal-ightisal al-iddah wal-istibra' wa bara'atul rahim. Qabulu qawliha suqutus salah. Oh, suqutu tawafil wida' ataf. Allah. Patut pelik tu. Macam mana pula boleh tawaf wida'? Tawafi ya. Apa pada as-salah? Ai wa suqutu tawafil wida'i. Gugur tawaf wida'. Mana kalau orang tu haid di akhir nak tinggal Mekah. Kalau kita kena tawaf wida' lah. Lepas tu perempuan haid tak payah. Terus saja balik. Ha, senang cerita. Intaha Hasyiah Al-Jamal, namanya Syekh Sulaiman Al-Ujaili, ala syarhil manhaj ay manhaj at-tullab. Itu ringkasan bagi Minhajul Talibin Imam Nawawi. Minhajul Talibin Imam Nawawi ringkasan bagi Al-Muharrar Imam Ar-Rafi'i. Syarhul Manhaj ni dia panggil Fathul Wahab Syarah Manhajul Tullab. Jadi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullah meringkaskan Minhajul Talibin jadi Manhajul Tullab. Disyarahkan sendiri Fathul Wahab. Habis selesai. Kemudian Anwarul Masalik pula. Fa inin qata'ad damu, maka jikalau terputuslah oleh fa'il darah. Jawab irtafa'a tahrimus sawmi, terangkatlah oleh fa'il pengharaman akan puasa. Idhafa masdar pada maf'ul. Maknanya kalau terputus darah, makna asalnya puasa tu haram, terangkat walaupun tak mandi. Ini biasa orang tanya Ramadan. Contoh habis haid pukul 5. Suci sampailah pukul 6 setengah dia tak mandi, sah tak puasa dia kata? Sah lah, sebab tak ada kaitan dengan mandi puasa ni. Bukan syarat sah puasa tu kena bebas daripada junub. Kalau tak mampuih lah orang yang puasa tu dia tidur, dia junub waktu siang hari ihtilam. Mandi, apa ini? Mandi pula mimpi. Mimpi tidak batal puasa sampai keluar air mani. Sebab bukan sengaja. Wattolak weh. Qabla weh, mana tadi? Tahrimus saum wa talaqi, dan juga atah pada saum, dan juga pengharaman tolak, terangkat juga. Bila suci saja boleh tolak walaupun dia tak mandi. Wa taharatu, dan juga taharah, makna dia boleh mandi. Dia boleh mandilah. Jadi hak tadi tu, irtisal tu, hak tadi yang kata wasamaniyatun ghairu haram, 8 lagi tidak haram, al-irtisal. Sekarang ni dia kata haid itu tertakluk 20 hukum, bukan putus haid. Maka kita tanggung kata irtisal tu makna mandi biasa lah. Okay. Mandi yang bukan apa? Mandi yang bukan diniat ibadah. Itu tidak haram. Lepas tu yang wazada fil muhadha atau harah tu yang niat ibadat itu haram. Gitu. Baru kena sikit. Baru sekarang ni kita bincang kalau terputus darah sebelum mandi, terangkat hukum dia. Terangkat hukum pengharaman puasa, pengharaman tolak, wat taharah dan pengharaman suci yang niat ibadat. Jadi taharah ni suci yang niat ibadat, tak ada masalah ketika tu sebab dia nak mandi wajib. Kalau tak, bila nak mandi wajib? Gitu. Wa uburul masjidi, dan lalu masjid boleh dah. Sebab dah kering darah tapi tak mandi. Lalu boleh, tetap tak boleh lagi sebab dia ber
berhadas, berjunuk. Ayuh berjunuk pula dah, panggil hadas so. Wa yabqal baqi, dan tinggallah oleh yang baki lagi ala tahrimihi, atas pengharamannya, pengharaman haid. Yang ini pengharaman dengan sebab haid tadi. Mana hak lain-lain tu tak boleh buat lagi. Hak ni saja boleh buat. Puasa, tolak, taharah, uburul masjid. Empat ni saja boleh buat ketika putus darah walaupun belum mandi. Tapi yang lain kena mandi dulu. Kalau tak mandi, tetap hukum dia haram. Maka dia pun kata minas solati, daripada semayang, wat tawafi, daripada tawaf, wa masil mushafi, sentuh Quran, wa hamlihi wa hamlil mushafi, dan angkat Quran, wa qiraatil Quran, ay wa qiraatil Quran bi qasdil Quran, dengan qasad Quran, wal istimta'i, tidak ada hamzah qata', istamta'a yastamti'u istimta'an, dan juga mengambil kesedapan, yakni istimta' antara pusat yang ngelutut, tak boleh lagi. Nah, bila tak boleh lagi istimta', lazimlah kata tak boleh lagi jima', atas pandangan mazhab Syafi'i. Kita juga sudah baca dalam Al-Muhadzab bagaimana ulama Syafi'iyah mengiktirad mazhab Hanafiyah, yang mengatakan bahawasanya kalau dia itu mari darah dan berhenti sebanyak-banyak darah, iaitu 10 hari 10 malam, menurut dia 10 hari 10 malam berhenti darah, boleh jimak tanpa mandi. Ulama Syafi'iyah dia iktirad. Kalau tak sampai sebanyak-banyak darah, berhenti darah, wajib mandi baru boleh jimak, kata mazhab Hanafi. Tapi kalau sebanyak-banyak darah 10 hari berhenti, kena apa, boleh tak mandi, dia jimak selalu boleh. Itu mazhab Hanafi. Kemudian dikritik oleh mazhab Asy-Syafi'i terhadap hukum tersebut. Jadi mazhab kita secara mutlak, sama ada tengah haid, lepas habis haid sebelum mandi, maka haram iaitu jima' atau istimta' ni. Yang kata istimta' baina surah wa rukbah tu pun atas pandangan asah tadi itulah. Wayastamiru ay wayastamiru tahrimuhu, dan berterusanlah oleh pengharaman perkara tersebut hatta sehinggalah tagtasila, mandi ia perempuan. Mana pah mandi selesai, suci lah macam biasa. Walawidda'atil haidu walam yaqa' fi qalbihi sidquha halalahu watwaha. Ini untuk suami. Walawidda'atil haidu, jikalau mendakwalah oleh perempuan akan maf'ulumi haid. Dia dakwa, saya ni haid. Walam yaqa' tak, dalam keadaan lam yaqa', tidak berlaku, fi qalbihi, fi qalbi zauji, pada hati suami itu, fa'il sidquha, sidqu al-mar'ah, betulnya perkataan isteri dia tadi, maka halalahu, halalah baginya, bagi zauj, suami, fa'il wat'uha, wat'u zaujah, suami boleh setubu, menanggut suami. Saya ni haid baik, sebab tu kita kena mengaji bab haid, kena tahu. Kalau isteri bohong, kita boleh tahu bohong ni. Kita pegang ni punya jadual. Jadi kalau dia bohong, kalau kita tak belajar, dia kata ni saya belajar ni, ni hukum masih haid. Kita pun putih ke? Itu habis. Dia kena bohong itu. Intaha anwarul masaliki, safhah 31, mulakhasat. Mana bila kata mulakhasan, halakauni, hal keadaan aku tu, ataupun halakauni anwar masalik, hal keadaan awal masalik tu mulakhasan, diambil secara ringkas. Mulakhisan, kena pada musanih lah. Halakauni, hal keadaan aku musanih ni, mulakhisan, meringkaskan daripada anwar masalik. Gitu. Mana dia bukan perkataan anwar masalik secara lafzi lah, mana secara intaha bil makna, bukan bil lafzi. Okey. Selesai. Wahakal Ghazali, dan telah menghikayatlah cerita oleh Imam Ghazali al-Fa'il. Ni fa'il dia. Cerita apa? Annal wat'a, al-wat'a isim anna. Qabla al-ghusli khabar anna yurithul juzama. Wati sebelum mandi. Bukan wati waktu haid Silap tadi. Wati sebelum mandi, selepas habis haid. Tak mandi, dia pergi wati. Yurithul juzama, mewarisi ia seorang akan al-juzam. Penyakit juzam ni penyakit luruh daging. Ada hospital khusus penyakit juzam, dan dia boleh berjangkit sebenarnya, tapi di Malaysia ni jarang lah. Sebab kita kecil-kecil sudah diinjek tu dengan ubat tu, vaksin tu. Maka susah nak berlaku luruh daging tu. Di Afrika mungkin ada banyak lah juzam ni.
Qaqila ay qala ba'dul ulama, telah berkata oleh sebagian ulama, fil wati'i ay yurithul juzama fil wati'i, mewarisi juzam tadi. Ataupun kita boleh baca gini, yurathu al-juzamu. Kalau baca dengan bina bina maf'ul, yurathu al-juzamu, diwarisi akan penyakit juzam, boleh juga. Qila fil wati, siapa yang penyakit juzam? Kata setengah ulama, pada orang yang subuh suci, suamilah. Waqila, dan kata ba'dul ulama, fil waladi, pada anak tu sendiri. Wal'iyadu billah. Wa amma ba'dal ghusli, dan adapun selepas daripada mandi, falahu ay fayajuzu lahu ay lizawji, maka haruslah bagi suami, ayyata'aha, bahwa mewati ia suami, ha akan dia akan zaujah, fil hali, ketika itu jua, yakni fil hali ay fil hal ba'dal ghusl, selepas mandilah. Isteri baru nak pakai pakaian berdamang dia bagi, boleh. Tu fil hal min ghairi karahatin, tanpa makruh. Tak makruh, apa nak makruh ya? Habis dah. Tapi yang kata boleh ni tanpa makruh ni, illam takhaf audahu auda al-hayd, jikalau tidak sama sekali takut ia perempuan haid itu akan kembalinya haid. Contoh dia masih dalam imkanul haid. Contoh 1 sampai 5 keluar darah, 5 suci, sampai 10 okay, dia mandilah 5 tu, suami dia nak setubuh. Harus tak? Harus. Tak makruh? Tak makruh. Tak makruh, tak harus tu. Selama mana illam takhaf audahu, selama mana dia tidak takut. Perempuan tu tak takut, kuk-kuk mari darah kot. Kuk-kuk mari darah bukan makna itu haid. Bukan dia suruh tunggu dah. Bukan suruh tunggu lah. Maksudnya, sekarang ni, kuk-kuk aku takut mari lagi darah. Kuk-kuk mari lagi darah. Sekarang ni dia tak takut. Tak takut mari darah sebab bulan-bulan lepas tak ada pun tanda-tanda mari balik darah pun. Maka dia boleh untuk suami tadi wati tanpa makruh. Tanpa apa? Makruh. Tapi sebaliknya, wa illa ay wa illam lam takhaf audahu, bila lam lam makna takhaf, kalau perempuan tu takut akan audahu audaddam, akan kembalinya darah, maka ustuhibbalahu attawaqqufu fil wati ihtiyatan, disunatkan bagi suami tadi attawaqqufu, naik fa'il, akan tawaqquf, tak payah berjimak lagi. Atawakuf fil wat'i, pada wati. Makna tak berjimak lagi. Makna kalau jimak juga, boleh makruh lah. Boleh makruh lah. Zuhi qari barak ghairu qarahah tadi. Kalau dia tak takut kembali darah, boleh suami jimak dalam keadaan harus dan ghairi qarahah. Kalau takut, ustuhibbalahu tawakuf al wat'i. Kerana apa? Maf'uli ajlih. Ihtiyatan, kerana nak ihtiyat kuk-kuk lah. Tapi dia sudut hukum secara kesimpulan, secara menyeluruhnya harus. Tapi ini dia sudut tuntutan yang lebih baiklah. Kita perempuan, isteri, istihadah, tengah keluar darah, boleh tak kita jimak? Boleh. Boleh kita jimak ketika tu. Dah bertemu dengan darah najis tu, itu dimaafkan. Seperti mana zakar seorang lelaki kerah bila dia sebelum jimak, kemudian dia pun masuk dalam faras. Lepas tu, parah perempuan tu ataupun isteri tu basah dengan air mazi. Jadi waktu tu, najis lah. Tapi kena cabut ke basuh? Tak kena cabut. Teruskanlah. Teruskan perjuangan. Kalau dia basuh, kempeh lah kawan tu. Kalau basuh, kempeh dah habis. Wa watu'uha fil farji kabiratan. Kabiratun, silap. Wa wat'uha, dan bermula wati nyonya zaujah tu fil farji, ketika di faras, yakni ketika haid ni. Ni ketika haid. Kabiratun, dosa besar. Dosa besar tu minal amidi, daripada orang yang sengaja. Wal alimi, wal ilmi, dan tahu bitahrimi, dengan pengharamannya.
biasanya wal alimi ni. Ah ha, la'alla sawa ni dah kita tulislah. La'alla sawa al alimi. Dia mengetahui dengan pengharamannya. Wal mukhtari ada waw. Wal mukhtari dan sengaja. Ha, tiga ni. Sengaja tahu dia tu haram, wal mukhtar pilihan sendiri, bukan dipaksa. Maknanya kalau dia tak sengaja, tak haram. Contoh dia terkejut. Eh, terselok bini punya farah tu, dia pun termasuk zakar. Ha, tak apa. Dia kena taswir tu. Dia terkejut bunyi mecun malam raya. Warabung. Kawan tu pun terkejut juga. Isteri terkejut sampai terselok, sampai ke perut. Selok. Kan suami pun terselok juga. Lepas tu kawan tu dakak, perah masuk. Habis cerita. Itu tak haram. Ataupun dia jahil. Jahil kata haram. Jahil sini jahil ma'zur lah. Kalau jahil ghairu ma'zur tak kena. Dia baru masuk Islam. Oh, dia buruh lalu. Suami dia baru masuk Islam. Isteri pun masuk Islam. Buruh lalu. Dia tak tahu kata haram. Dia maafkan. Dan sengaja kalau dipaksa. Contoh kalau mu tak tak setubuh ke tembok. Dia pun tembok bini dia. Setubuhlah dengan bini dia. Tak apa. Sebab terancam nyawa. Dunan nami. Bukannya orang yang tidur. Contoh suami laki isteri dua-dua tidur. Sedar-sedar. Dalam nak tengah tidur tu pijimak bini dia. Dua-dua tak sedar pun. Seorang. Seorang tidur, seorang lagi tidur juga. Dia pun mimpi pak lah. Suami dia mimpi jimak dengan orang lain. Suami isteri dia mimpi jimak dengan orang lain juga. Lepas tu dalam dunia realiti, dia pun jimak dengan orang. Lah kali, keluk, jadilah persetubuhan. Tak haram. Wal jahili, ay jahil al-ma'zur lah. Jahil yang diuzurkan. Wal mukrahi, dan orang yang dipaksa. Hak ni semua tidak dosa besar. Wa yukaffaru mustahilluhu mustahillu wat'iha fil farji, dan dikafirkan akan orang yang menghalalkan akan dia akan wati ketika haid. Mustahillu naik fa'il hu mudhaf ilaih. Kafir lalu sebab apa? Haram ijma' ulama. Maka siapa yang menghalalkan benda yang ijma' ulama' haram, hukum dia kafir. Fizzamanil. Yang kata kafir, yang kata halal ni bila? Fizzamanil mujma'i alal haydi fi ay fil haid. Pada waktu sifat yang diijma'kan atas haid padanya ay fizzaman. Silap. Ay fizzaman pada waktu tu. Sebab apa dia kata gini? Sebab mazhab Hanafi sebanyak-banyak haid 10 hari. Jadi kalau seseorang kata halal ni wati ketika haid pada hari yang kelima, tu ijma' ulama. Tak ada khilaf. Dia kata halal, hukum dia kafir. Tapi bila dia kata halal jima' ketika dia itu keluar darah pada hari ke-12, maka hak tu tidak kafir. Kerana mazhab Hanafi kata 10 hari 10 malam sebanyak-banyak haid, bukannya 12 hari. Kerana kita ni jumhur ni 15 hari 15 malam. Jumhur tak jumhur lah. Jumhur tak Syafi'i lah. Kalau ikut kitab majmuk tu berlambak lagi. Ada yang kata sebanyak-banyak haid 17 hari. Ada yang kata sebanyak-banyak haid 19 hari. Bikhilafi ghairil mujma'i alaihi ala zaman tadi. Berbeza dengan tidak diijmukkan atas dia, atas masa yang dijimuk itu. Kazza'idi wa dhalika. Wairul mujma'i alaihi sabitun. Dan bermula demikian, tidak diijmukkan ke atas itu sabit ia kazaidi, seperti mana tambah lebih alal ashri atas lima hari, ay ashri yaumin. Az-zaidi jar majrur. Fa inna Abu Hanifata, maka sesungguhnya Abu Hanifah, yaqulu khabar inna, kata ia, ya Abu Hanifah, maqul qaul aktharul haidi khabar ashratu ayamin, bermula sebanyak-banyak haid itu 10 hari. Duna ma zada, bukannya barang, yakni hari yang tambah ia. Ia hari ay alaihi ay alaiha ala ashrati ayam, atas 10 hari, bukan tambah. Okey. Fa innahu, maka sesungguhnya nyaman. Fa innahu, maka sesungguhnya nyasyaan, la yukaffaru, tidak dikafirkan, mustahilluhu mustahilu
wat'iha fi hadha zaman. Ha. Orang yang menghalalkan akan wati perempuan ketika masa ni, hina idin. Oh kan, mustahilluhu mustahillul wat'i. Orang yang menghalalkan akan wat'i, tidak. Tapi bila hina idin ketika itu, ay hina idh qala al-haidhu asyaratu ayyamin. Aktharul haidhi asyaratu ayyamin. Ah, hina idin situ. Ini tanwin iwat jumlah. Hina idin ay hina idh qala. Hina idin ay hina idh qala aktharul haidhi asyaratu ayyamin. Sebanyak-banyak hari, haid itu 10 hari. Okey. Wa mahallu dhalika kulluhu ma lam yakhaf al-wuqu'a fi zina. Wa mahallu, dan bermula tempat mubtada. Mahallu dhalika, dhalika mudhafu ilaih. Ay dhalika al-qawl. Demikian perkataan yang kita kata haram mustahilluhu, kafir mustahilluhu, tidak kafir mustahilluhu tu, kulluhu sekaliannya, sekalian mahal tu, ialah kulluhu taukid lah. Ma khobar, barang yang selama mana lam yakhaf, tidak takut ia seorang, maf'ulun bih al-wuku'a, akan jatuh fi zina, dalam zina. Oh, yang kata haram untuk wati ni selama mana takut tak jatuh zina. Mana kalau dia tak wati ni tak berzina pun. Ha, tapi kalau berzina, wa illa ay wa illam lam yakhaf al-wuqu'a fi zina, bermakna yakhafu al-wuqu'a fi zina. Takut berlaku zina kalau tak wati, jazalahul wat'u. Harus baginya, bagi suami fa'il oleh wati. Boleh ya? Ha. Yang kata boleh tu, walau ai walau qabla inqita'i dami, ai walau kana al-wath'u sabitan qabla inqita'i dami, meskipun adalah wati tersebut berlaku ia sebelum putus oleh darah. Idhafat masdar pada fa'il. Sebelum putus darah. Mana tengah darah keluar? Kalau aku tak wati, zina aku ni. Ha, maka dia pun wati. Ha, boleh. Lepas tu orang tanya pula, dah tak boleh istimna ke? Memang boleh. Masalahnya istimna, nikmat istimna dengan nikmat jimak, jimak lebih lagi. Istimna ni syok diri. Kalau jimak ni syok dua orang. Ha, ni orang kahwin lah tahun ni. Jadi masalahnya kalau dia nak jimak boleh ke tak? Boleh kalau takut zina. Ha, takut zina dengan makna kalau dia tak jimak isteri dia itu boleh menyebab dia berzina. Kau boleh lah. Dia panggil al-daruratu uqaddaru bi apa? Macam ad-daruratu tubihul mahdhurat. Darurat itu mengharuskan benda yang haram. Jadi sekarang ini darurat. Takut zina. Harus. Ha, harus. Ha, okay. Begitu juga perempuan sama. Jadi perempuan pada asalnya kita wajib dah wati, tak wajib. Tapi kalau menyebabkan perempuan itu, kalau kita tak berzimak dengan dia, menyebabkan dia zina, maka wajib kita jimak. Ha. Maka wajib jimak. Ha, gitu. Sama juga kalau suami itu, kalau tak jimak, boleh menyebabkan zina. So, isteri tolak, hukum dia haram. Isteri tolak tu, bukan qaid kata kalau berlaku zina ataupun tidak. Dia mutlak. Sama ada zina, sama ada suami takut zina ataupun tak takut zina, kalau tolak jimak, hukum dia haram dah untuk isteri. Ha, untuk isteri. Isteri nak melihat aurat suami, kena minta izin. Tapi sebaliknya, suami nak tengok aurat isteri, tak payah izin. Itu. Ha, dia terbalik. Itu dalam kitab Kifayatul Akhyar. Ha, itu. Ha? Siapa dia? Tak, laki tengok perempuan punya aurat, tidak perlu minta izin. Isteri pada suami perlu minta izin. Itu dalam Kifayatul Akhyar. Izin ataupun qarinatul izni. Selesai. Wa yusannu, dan disunatkan, liman wati'a, bagi orang yang telah wati ia yaman, fi iqbalid dami, pada mula-mula keluar darah. Disunatkan naik fa'il at-tasadduqu, bersedekah bidinarin, dengan satu dinar. Satu dinar berapa ringgit? Ha? Berapa ringgit? Nak tu eh? Ha?
1300. Ha, tengok harga semasa lah. Ha, 1300. Dinar apa lagi tu? Dinar mah biasanya. Ha? Dinar apa? Dinar mah ni. Ini zaman dulu dirham dengan dinar ni. Dirham dengan dinar mata wang lah. Mata wang? Kalau mata wang dia? Berapa lagi? Oh, kan? gitu eh. Oh, sini dinar dengan nisfu dinar saja. Rasa dinar hak mahal kot. Wallahualam, mahal rasa. Sebab dia macam orang panggil menekan dia. Eh, kalau aku di mok ni kena bayar. Ha, bukan kena bayar wajib. Okey, yang kata sunat ni atas pandangan mu'tamad. Pandangan kedua wajib tu dalam majmuah. Ha, baik ambil hak dinar yang 1000 lebih tu. Ha, baru rasa fikir lagi. Sama juga kiyah kepada benda lain. Kalau buat dosa, ha, macam tu juga. Buat dosa besar contohnya, ha, 1 dinar. Dosa kecil, separuh dinar. Gitu. Supaya kita tak bermudah-mudah buat dosa. Itu dia punya hikmah dia lah. Jadi disunat saja atas pandangan mu'tamad. Waliman wati'a fi idbarihi idbaridam. Maka dan disunatkan juga atas pada liman. Disunatkan bagi orang yang mewati'i ia orang pada belakangnya nyedam. Ha, mana dekat-dekat nak habis. Tak dah habis lagi wati dah. Ha, buat buka gitu. Tak ada suci lagi. Di akhir-akhir hari ke-13, 14. On the way dah. Ha. Ya piji mok juga. Disunatkan at-tasadduqu bersedekah binisfi dinar. Dengan separuh dinar. Ha, separuh dinar. Jadi dalam kitab Al-Majmu' kita dulu baca dah. Idbar dengan iqbal pun beza taswi. Pandangan pertama, iqbal dengan makna depan lah. Depan. Idbar dengan mana? Duduk belakang. Ada setengah tafsir, iqbar dengan mana darah kuat. Idbar dengan mana darah lemah. Gitu pula. Ha, tu tengok majmuk lah kita baca habis. Lepas tu, wa mithlul haya'idhi an nufasa'u. Sinah suku, wa mithlu dan bermula umpama. Pak, naik mudhafu ilah. Al-ha'idhi, umpama perempuan haid itu ialah khabar an-nufasa'u, orang nifah. Sama juga. Wati pada permulaan nifah, 1 dinar. Wati pada akhir hujung nifah, 1/2 dinar. Itulah. Qala fil majmu'i, ay qala al-nawawiyu, telah berkata oleh Imam Nawawi fil majmu'i dalam kitab majmu' wa yusannu, dan disunatkan li kulli man fa'ala ma'siyatan. Ha, gini. Bagi setiap orang yang telah membuat ia man akan 1 maksiat. At-tasadduqu sedekah bidinarin dengan 1 dinar. Au nisfihi atau 1/2 dinar. Au ma yusawi dhalika. Barang yang menyerupai ia barang akan mafulumi dhalika. Dhalikal madhkur bidinarin au nisfihi. Ha, buat 1 maksiat. Jadi Zohir nampak macam mana kata. Maksiat sini umum lah. Dosa kecil atau dosa besar. Tapi kita buat lembahan sendiri. Kalau dosa besar, 1 dinar. Kalau dosa kecil, separuh dinar. Ataupun yang seumpama dengan dia. Ha, Intaha hasyiah al-Bayjuri. Muka surat 119. Ma'a fathil qarib. Serta kataan dalam kitab Fathul Qarib. Selesai. Fatawa Ibn Hajar pula. Wa fil fatawa Ibn Hajarin al-Haytami. Ya? Bukan al-Haythami. Al-Haythami dengan ta. Al-Haythami. Ibn Hajar al-Haythami itu ahlul hadis. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu hadis. Ibnu Hajar Al-Haytami itu fiqh. Fil juz'ir rabi'i, pada juzuk yang keempat, safhah 200. Wasu'ila, ditanyakan, yakni ditanyakan akan Ibnu Hajar. Amman ista'jalat haidaha bidawain, berkenaan dengan seorang perempuan mencepatkan ia yaman maf'ul bih akan haidnya yaman bidawain dengan ubat. Ha. Baik, dicepatkan sebab dia nak habiskan iddah contohnya. Dia nak habiskan iddah dia kena cepat hidlah. Dia pun makan ubat. Fa hal tanqadhi bihi ai bisti'jalihi bisti'jaliha iddatuha fa'in iddatuha iddatu iddatuha iddatul mar'ah oleh iddah perempuan itu amla. Ha. Selesai ke dak?
iddah perempuan dengan dicepatkan haid. Selesai sini mana kira satu lah. Ha, kalau dua, kira tiga. Kalau satu, kira dua. Kalau belum lagi, kira satu. Begitu lah. Fa'ajaba, maka menjawablah oleh Ibnu Hajar biqaulihi, dengan perkataannya nyo Ibnu Hajar. Na'am, yo kama sarrahu bihi bima, seperti mana telah mensarihkan, telah menjelaskan oleh para ulama dengan dia, dengan barang tadi. Mana boleh? Dan bila boleh, dan terputus ataupun terjadinya iddah tersebut. Wa min thamma, dan dari kerana itulah, sarrahu aidan, telah menjelaskan oleh para ulama juga, bi annaha, dengan bahawasanya nya perempuan itu, lawis ta'jalat hu, jikalau mempercepatkan ia perempuan hu akan dia akan haid, lam taqdi salata ayyamihi, niscaya tidak perlu sama sekali mengqada ia perempuan akan maf'ulumi sembahyang hari-harinya, hari-hari haid. Sekarang ni hari tu patutnya tidak haid, tiba-tiba dia makan ubat jadi haid. Kena qada tak? Tak kena qada, sebab zahir hukum haid. Gitu. Senang ya. Ni biasa ubat ni biasa ubat haji lah. Ada pil penahan haid. Sama juga. Pil penahan haid harus selama mana tidak mudarat. Dan bila dia suci sungguh, suci lah. Gitu. Wa fil ashbahi wan nadha'iri. Dan dalam kitab Ashbah an-Nadha'i. Ashbah an-Nadha'i kena tengok lah. Ashbah an-Nadha'i ada yang Imam Suyuti, ada Imam As-Subki. Walau syaribat dawaan, jikalau seorang perempuan telah minum ia perempuan akan ubat, kemudian fahadat, ni ubat keluar haid, kemudian haid ia perempuan, lam yajib alaiha qada'us salati qat'an, ni macam tadi lah, maka tidak wajib ke atasnya ia perempuan oleh qada sembahyang, qat'an ay bila khilaf, tanpa khilaf. Maknanya patut hari tu kalau dia tak makan ubat suci, dia makan ubat jadi haid, kena qada dah sembahyang, tak payah sebab zahir hukum haid kalau cukup syarat. Habis. Selesai, ada soalan sebelum khatimah? Boleh. Dirasakan tidak mudarat. Okey, seorang isteri, soalannya seorang isteri sudah selesai haid. Kemudian isteri itu mandi. Kemudian tengah-tengah mandi suami pi jima. Boleh ke tak? Kena tengok sah ke belum mandi tu. Kalau tidak meratai lagi mandinya, mana belum lagi terangkat hadas, suami pi jima haram. Kalau dah mandi itu dah rata habis satu badan, suami nak ambil pot lain, dia pi jima situ, haruslah. Gitu. Ada soalan ni? Tak? Ada soalan ni? Duduk tarik lapas ke? Ada soalan ni? Apa dia? Tu ada soalan ke? Tak ada? Pelik tu. Khatimatun ay hadihi khatimatun, bermula ini satu penutup. Nas'alullaha husnaha husnal khatimah. Amin. Ini dia panggil berbetulan dengan kita sekarang ini duduk baca khatimah. Sekali-kali dia doa lah. Mudah-mudahan meminta ia oleh kami akan Allah akan kebaikan khatimah itu mati tu. Amin. Ay istajib du'a'ana. Husna isim maf'ul. Maf'ul lebih kedua. Ha mudhafu ilaih. Allah maf'ul lebih pertama. Ruwiya diriwayatkan. An sayyidati. Sayyidatina ni. Sayyidatina Aisyah. Aisyata radiyallahu ta'ala anha. Ni nak bagi semangat pada orang perempuan. Jangan putus asa. Kalau isteri nak makan ubat ni perlu minta suami. Perlu minta izin suami. Minta makan ubat apa ni? Ubat haid kot. Perlu izin suami ataupun tidak? Perlu izin suami ataupun tidak? Wala. Ha?
Perlu izin suami ya. Tak pernah dengar lagi ya. Tak pernah dengar lagi perlu izin suami ke tak? Perlu izin suami ataupun tidak. Sebab dia bukan secara mubasyaratan halang untuk jima. Macam contoh lah, suami ada jima, tambuh lah. Itu memang jelas lah. Tapi ni ubat, ubat ni tak pernah tengok lagi lah kita. Wallahu'ala, mungkin boleh bahsul masail. Boleh ke tu? Tapi eloknya minta izin suami pun tak apa juga. Berbincang apa? Lain macam bincang. Jai sudah dewasa. Kalau suami jima kemudian keluar darah haid, wajib keluarkan zakar dengan segera ke? Atau masih boleh menghabiskan jima? Kena segera keluar. Lagi pedih ya? Alang-alang hidup kesah, ya sampai ke pakai lengan, haram lah. Macam ni. Macam contoh tak ada air. Tak ada air, suami nak mandi, isteri nak mandi, tak ada air. Dia pun tayamum lah. Untuk jimak suami. Tengah-tengah jimak, nampak air. Wajib cabut. Dan pergi mandi dulu. Tapi kalau alang-alang menyuruh perkasar, hukumnya haram. Tapi yang kata kena cabut tu kalau isteri tengok. Kalau suami tengok, isteri tak tahu, tak payah. Macam tu pula. Sebab bukan suami yang wajib mandi, dia yang wajib mandi. Gitu. Tu dalam Ibnu Mulaqin, Syarah Al-Umdatul Muhtaj. Isteri yang tengok baru haram. Majmuk badan itu. Tapi kalau suami tengok, isteri tak nampak atau isteri tak tahu, silakan. Tafadhal ma'jura. Itulah singkat kita. Dalam majmuk dulu. Nas'alullah ruwiya bih. Lepas tu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda lah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min imra'atin tahidu, tidaklah daripada seorang perempuan itu yang haid ia perempuan, tahidu sifat bagi imrah, illa malaikan kana haiduha, adalah haidnya imrah, khabarkana kafaratan lima madu min dunubiha dunubil marah. Akan dihapuskan. Kafaratan khabarkana. Dihapuskan akan barang. Madu barang ini dosa. Madu yang telah lalu ia dosa. Min dunubiha. Apa tu ma? Bayan. Min dunubiha dunubil marah. Daripada dosa-dosa perempuan. Ini dosa kecil lah. Ni ada semangat sikit orang perempuan ni. Kita haid ni ada juga dia punya pahalanya. Sebab tu dalam kitab Hasyiah Qalyubi sebut, seseorang itu bila haid, maka hendaklah ketika haid itu dia berniat untuk meninggalkan apa yang syarak suruh tinggal, baru dapat pahala. Bukan azam untuk buat. Sebab dia bukan ahlun niyah, dia bukan ahlul ibadah ketika itu, maka azam dia tidak diterima. Tapi tinggal tu niat kerana syarak suruh tinggal, baru dapat pahala. Tapi kalau azam, andai kata kalau aku bersih, aku akan buat. Tak kisah, tak kena. Itu tak dapat pahala. Sebab dia bukan ahlul ibadah ketika haid. Azam dia tidak dikira. Beza kalau orang sakit. Kalau aku tak sakit ni, aku pergi dah masjid. Azam pergi masjid, dapat pahala. Sebab orang yang sakit ni, ahlul ibadah. Orang yang ahli ibadah, ada orang apa berkelayakan untuk pergi masjid. Cuma sekarang ni uzur. Beza dengan haid, memang tak ada. Memang tidak ada kelayakan untuk ibadat, maka dia itu perlu niat untuk tinggal tu kerana syarak. Kemudian wa in qalat, dan jika telah berkatalah ia perempuan haid, alhamdulillahillazi ala kul alhamdulillahi ala kulli halin, segala puji itu bagi Allah atas setiap keadaan, wa astaghfirullaha min kulli dhanbin, dan beristighfar minta ampun oleh aku akan Allah daripada setiap dosa. Jawabnya, kataballahu laha,
tulislah ia oleh Allah baginya bagi haid bara'atan lepas minan nari daripada neraka. Ha, boleh amal doa ni. Ha, doa ni boleh amal. Wa jawazan 'ala sirati, dan melepasi akan sirat. Wa amanan minal azabi, dan sejahtera daripada azab. Oh, boh. Mahal ni. Wa rafa'a Allah Ta'ala, maka mengangkatlah oleh Allah Ta'ala laha, baginya bagi perempuan haid, bi kulli yaumin wa lailatin, bagi setiap sehari semalam, darajatan maf'ul bih, akan satu darjat, 40 syahida, 40 orang syahid. Dia. Ha. Darjat dia seperti 40 orang syahid setiap hari, setiap malam. Sehari semalam keluar haid, ha, darjat dia begitu. Esok keluar lagi, darjat dia begitu. Tapi asalkan jangan jahillah bab haid. Ha, baru dapat fadilat gini elok. Idza kanat dzakiratan Allah Ta'ala fi haidatiha. Yang kata dapat fadilat ni qaidnya apabila adalah ia perempuan haid, khabar kanat mengingat ia akan Allah Ta'ala ketika haidnya, haid perempuan. Kalau lupa tak dapat fadilat ni. Ha. Habis dah. Ada soalan? Qad tamat qad litahqiq, sungguh telah tamatlah oleh fa'il hadhihi risalatu, ar-risalatu badal, oleh risalah ini, bi'aunil malikil allami, dengan pertolongan Tuhan yang maha memiliki lagi pula maha mengetahui, yaumal arbi'ai, pada hari Rabu, hari ini hari kami, as-sabi'a wal 20, 27 minal jamadil awula, jamadil awal 27, sekarang bila? Safar. Sanata alfin wa arba'imi'atin wa ishrina, pada tahun 1420. Oh, baru lagi. Ha, jadi tak tahulah musanih ni hidup lagi ke atau mati dulu, Allah Allah. Ha. Mungkin hidup lagi kot. Baru 24 tahun ni. Min hijrati sayyidil anami, daripada hijrah penghulu sekalian manusia. Fama wajattum min sawabin, maka barang yang mendapati oleh kalian. Min sawabin, daripada perkara yang betul, min tu bayang bagi ma, itu famin ai fahuwa sabitun min usuliha, min usuli hadhihi risalah, maka hak betul tu daripada asalnya, asal risalah ni. Apa asal dia yang dinukil tu? Hasya bajuri ikna min haju qawim wa ma wajattum min khata'in, dan barang, bermula barang yang mendapati oleh kalian daripada salah, famin ai fahuwa sabitun min su'i fahmi, maka bermula dia itu sabit daripada buruk pemahaman. Padahal satu kataan pun tak tahu dia, semua nukil belakang. Ha. Wallaha as'alu, hanya sonya Allah jualah. Allaha maf'ulu bih muqaddam. As'alu, meminta oleh aku. Ayya ja'alaha, ta'wil masdar, maf'ulu bih kedua. Ayya ja'alaha, bahawa menjadilah ia Allah, akan ia akan akan dia akan risalah tu, satran li, penutup bagiku. Ha. Penutup aib, selamat daripada aib aku dengan sebab risalah ni. Wali walidayya, dan untuk keluarga, untuk dua bapa aku. Wali jami'il muslimina, amin. Dan juga seluruh orang Islam, satran, tutup-tutup, min azabil qabri wan nari, terhindarlah tutup ni daripada azab kubur dan neraka. Wadhari'atan, atah pada satran. Wadhari'atan ay wasilatan, dan juga menjadi jalan tengah, linailil hajati, untuk mencapai segala hajat-hajat. Idhafat masdar kepada maf'ul al-hajati, jamak mana salim, hajatun, hajatani, hajatun. Wa sallallahu, dan mudah-mudahan merahmatilah ia oleh Allah, ala sayyidina, atas penghulu kita badal, Muhammadin Muhammad, wa ala alihi, dan atas keluarganya Muhammad, wa sahbihi, dan atas sahabatnya Muhammad, wa tabi'ina, dan orang yang mengikuti, ay tabi'ina sahbihi, tabi'ina sahbihi, orang yang mengikuti akan sahabat Nabi. Walhamdu, dan bermula puji-puji itu, mustahiqun sahaya, lillahi, pada Allah, Rabbil Alamin, sifat Tuhan yang maha mulia, Tuhan bagi sekalian alam. Badal ke? Ha, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wallahu a'lamu bis-sawab. Bermula Allah itulah yang mengetahui, dia panggil isim tafdil laisa ala babih. Bukan makna lebih mengetahui. Ya, ada yang mengetahui ke? Oh, risbah Tuhan. Tak ada yang mengetahui, semua jahil. Ha. Jadi isim tafdil laisa ala babih.
bukan pada bab dia. Bisawab dengan perkara betul. Alhamdulillah rabbil alamin. Tu apa sekarang ni? 331 hari apa ni? Hari Khamis, tarikh dah. 31 Ogos, bersamaan 14 Safar 1445 khatam kali pertama, nanti khatam kali kedua pula. Ha, tulis eh. Ada soalan? Oh, kita nak tunjuk bab istihadhah kan. Bab istihadhah sikit tu. Okey. Nak lukis eh. Istihadhah ni orang panggil bukannya panggil akal lah paling-paling kurang. Ni ambil ni. Ha ni sekurang-kurang untuk amal saja. Untuk alim reti lebih lagi ngaji kitab qidah akidah pula dah. Ngaji kitab istihadhah khusus lah. Jadi sekarang ni istihadhah. Al-istihadhah. Okey. Al-istihadhah. Ada dua kategori. Mubtada'ah dan mu'tadah. Mubtada'ah ada dua pesen. Mumayyizah ghairu mumayyizah. Ni pun ada dua pesen. Ada zakiratan waktahu wa qadrahu, ingat waktu dan qadar. Ni laisa zakiratan ataupun laisat zakiratan waktahu zakiratan waktahu wa qadrahu. Yang ketiga, zakiratan ahadahuma. Ni pula bahagi dua, mumayyizah ghairu mumayyizah. Mumayyizah untuk mubtada'ah. Jadi biasanya orang yang belajar ni, dia bukannya orang yang biasanya lah, bukan orang mubtada'ah. Biasanya orang mu'tadah. Jadi mubtada'ah ni boleh cancel awal lah. Okay. Jadi mumayyizah ni, setakat-setakat kita tengok ni, memang kena pakai tamyiz. Ha. Memang kena pakai tamyiz. Tak sedap lah. Kena guna jawi juga. Oh, sudah terlihat ni. Kena guna tamyiz. Eh? Mana merah jawi? Ni kena guna tamyiz. Bila kata kena guna tamyiz, makna kena mengaji sikit lah. Sebab tu kita kata orang mengaji ni biasanya tidak mubtada'ah. Dia cancel dah ni. Ghairu mumayyizah, mudah. Ghairu mumayyizah mudah tak mudah pun salah kak. Ghairu mumayyizah ada beberapa pandangan. Pandangan pertama, inilah yang masyhur, inilah yang sahih. Satu hari haid, 29 hari, 29 hari suci. Ini pandangan masyhur. Ambil pandangan ni. Yang pandangan kedua, 6 atau 7 hari haid
Tapi nak tujuh ni ikut golik perempuan. Golik perempuan berapa? 6 ke 7? Golibun nisa. Jadi kalau dia kata golik perempuan 6, ha 6 ah. Golik perempuan 7, 7 ah. Yang ketiga, pandangan ketiga, 6 atau 7 hari. Nak pilih mana satu? Ah, dia tengok kepada keluarga dia, asyiratuha, adik-beradiknya yang seibu sebapa, asyiratuha al-abawain. Hai. Ah, yang seibu sebapa tengok. 6 ke 7 yang banyak. Kalau 6 nah. Dah lagi. Okey, ini kalau ghalib. Yang keempat. Nah, ini kalau ghalib. Kalau tak ada ghalib, macam mana? Kalau tak ada ghalib. Ha, dengan makna, kalau tak ada ghalib, maksud dia gini. Sebahagian, 50% orang perempuan, 6 hari. Sebahagian lagi, 7 hari. Jadi, nak ambil mana? Ha, nak ambil mana? Maka, ambil. Eh? Maka ambil 6 hari. Ha, ambil 6 hari. Ini nombor 4 ah, sambung. Nombor 4. Ba'duha ba'dun nisa sittun. Wa ba'duha ba'dun nisa sab'un. 50-50. Tak ada ghalib. Maka ambil sittun. Ha. Ini atas pandangan yang ni lah. Kalau atas pandangan muktamad ni je, senang cerita. Situn. Tapi kalau orang ghaliknya, ha, kalau ghaliknya, kalau ghalik perempuan tu bawah 6 hari. Contohnya ghalik perempuan 4 hari je. Tak ada 6. Maka jawapannya 6. Ha, dia ambil 6. Tapi kalau ghalik perempuan tu kebanyakannya bukan 7, bukan 6, tapi 9, makna atas 7. Maka dia ambil 7. Ha, gitu. Dia ambil 7. Ini ghairu mumayyizah. Ha, inilah pandangan muktamad. Okay. Tapi orang yang tengok ni biasanya bukan mubtada'ah lah, tapi boleh jadi mubtada'ah. Zakiratan, okay, mu'tadah, orang yang pernah haid dah, dan orang yang pernah haid dah sebelum ni. Tapi sekarang ni, bulan ni, dia tengah istihadah. Zakiratan, dia ingat waktu qada dia. Dia ingat qada haid dia 10 hari. Dia ingat waktu keluar dia ialah 2 hari bulan Ramadan tadi sampai ke 11 hari bulan Ramadan. Dia ingat sekarang ni bulan Syawal. Lepas tu suci lepas tu. Sekarang ni bulan Syawal. Mari istihadah. Mari istihadah, dan dia ingat waktu macam ni, maka terbahagi 2. Mumayyizah ghairu mumayyizah. Mumayyizah. Okay, ghairu mumayyizah dulu. Ghairu mumayyizah, senang, dia kembali kepada adat. Adat ni nisbah haid dan tuhur lah. Berapa haid dan tuhur dia pada haid yang lalu? Okay, haid yang. Okay, adat ni nak kira macam mana? Khilaf pandangan ulama'-ulama'. Pandangan pertama ni, pandangan asah. Adat ini disabitkan sekali, marrah. Allah, apa ni? Oh, sudah dia jadi semabu. Marratan. Sekali. Sekali ni maksud dia, contoh mari 24 hari, merah semua contohlah, ghairu mumayyizah. Kembali pada adat. Adat mana? Adat bulan lepas. Marah. Ha, okey. Bukannya 2 bulan lepas. Pandangan kedua, marratain. Makna 2 bulan lepas. Ketiga, salas marrat. Ha, ni gila ni. Salas marrat. 2 bulan lepas. 3 bulan lepas. Ni boleh tengok mahalli. Apa maksud marratain? Salas. Dia bagi contoh ya. Ha, dia bagi contoh macam ni. Seseorang haid, contohlah ni, contoh kita tapi mahali gitu lah, lebih kurang.
Bulan pertama 5 hari. Bulan kedua 7 hari. Bulan ketiga 9 hari. Bulan keempat mustahadhah. Kembali adat ke mana? 9 hari ke 7 hari ke 5 hari? Ha, maka pandangan muktamad 9 hari hak terdekat. Pandangan kedua 7 hari, pandangan ketiga 5 hari. Begitu. Jadi lebih baik perempuan ambil hak ni, ingat hak ni elok-elok. Sebab apa? Ha, sebab supaya kalau kita ingat hak ni saja, takut dia mari sini jadi masalah. Tak ingat waktulah. Bila tak tahu, ingat dah 10 hari tapi ingat dah minggu bulan lepas tu 10 hari tapi bila tak tahu. Ha. Ha, bila tak tahu. Ha, eh. Bila-bila tak tahu dia masuk dalam bab mutahayyirah lah. Ni dia panggil mutahayyirah mutlaqah. Ni nama lain ni. Mutahayyirah mutlaqah. Mutahayyirah mutlaqah. Hak ni mutahayyirah muqayyadah dua ni. Mutahayyirah muqayyadah. Jadi lebih baik catik hak ni lagi bagus. Okey, satu lagi. Kalau perempuan yang sudah catik macam ni, jangan risau mutahayyirah, mutahayyirah mutlaqah, muqayyadah tak akan mari. Senang cerita. Tak akan mari selama-lamanya dalam hidup anda. Ghairu mumayyizah macam ni. Mumayyizah pula khilaf ulama. Gini ya. Gila. Khilaf pada dua pandangan. Pandangan pertama asah, iaitu kira tamyiz. Sakit sikit lah. Kena mengaji dalam. Jadi untuk orang awam yang biasa-biasa, yang belum lagi mahir, ambil pandangan kedua lah. Ikut adat juga. Ikut adat. Tengok-tengok, lebih 15 hari. Tapi tak tahu, mana tamis lah. Tak ada ustaz nak pergi tanya pula. Buat sekarang ni amal hak adat. Gitu lah. Tak tahu nak call siapa ni. Call semua ustaz, semua sibuk. Semua tak jawab. Sin saja tak reply. Ambil hak ni. Adat selesai. Ataupun ngaji dah tak ambil, tak faham, ambil adat. Adat ni pula, selain daripada hak ni, dia ada dua pula. Munazzam, ghairu munazzam. Ghairu munazzam. Kebanyakan perempuan setakat yang kita jawab soalan ni, banyaknya ghairu munazzam. Ha, selamat lah. Munazzam macam mana? Munazzam macam ni. Bulan pertama 4 hari haid. Bulan kedua 5 hari haid. Bulan ketiga 6 hari haid. Bulan keempat 4 hari. Bulan kelima 5 hari. Bulan keenam 6 hari. Bulan ketujuh mustahadhah. Ha. Mustahadhah ghairu mumayyizah. Maka kembali kepada adat. Adat mana? Ini ke? Tak, dia kembali kepada adat ni sebab dia ulang dah. Ni munazzam 456. Maka haid dia 4 hari. Begitu juga seterusnya hari bulan ke-8 mustahadhah. Ha, nak ambil mana? 4 ke? Bukan, ambil 5. Ha, gitu. Tu munazzam. Tapi sangat jaranglah kita jumpa munazzam. Biasanya ghairu munazzam lah. Ada kadang-kadang 10 hari, mari kadang-kadang 15 pula. Lepas tu bulan depan pula 2 hari. Ha, jadi tak apa nak teratur mana. Untuk mutahayyirah pula. Mutahayyirah dia pandangan masyhur, pandangan sahih, ada ihtiyat. Ihtiyat tu macam gila-gila babi lah. Pandangan yang kedua, okey, ni ihtiyat ah. Ni ihtiyat ni. Ni yang mutahayyirah. Tak, mutahayyirah ni ah. Ada dua pandangan. Pandangan mu'tamad masyhur, al-masyhur ihtiyat. Ihtiyat itulah. Tu tafsir lah nanti akan datang. Pandangan kedua seperti mubtada'ah. Ghairu mumayyizah. Bila ghairu mumayyizah kembali sini. Yang khilaf ni. Gitu. Jadi kalau anda kata mutahayyirah, ambillah pandangan mubtada'ah. Sebab apa mubtada'ah? Setengah ulama kata mubtada'ah kerana dia kata ihtiyat tu masyakoh yang syadid. Payah wey. Tambah sama sekarang. Lagi orang tak belajar, lagi syadid lah. Jenuh nak kena mandi. Jenuh nak kena tahan tu ini. Jadi, mubtada'ah. Kembali pada ni. Ambil yang mutamad satu hari. Satu hari haid.
29 hari suci kalau atas pandangan asah. Nah, begitulah paling-paling kurang tahu ni. Nah, biasanya hak ni mubtada'ah mubayizah kita ni dak dah rasanya yang ikut online, biasanya mubtada'ah belaka. Lepas tu kalau dah catik dah, potong pilah mutahayyirah muqayyadah dengan mutahayyirah mutlaqah, tinggal mutahayyirah tinggal mubtada'ah mubayizah atau ghairu mubayizah. Kalau kalau nak ambil kalau ghairu mubayizah senang. Ambil adat saja. Ah, tengok pula adat munazzam ke ghairu munazzam. Kalau ghairu munazzam macam ni lah, lebih kurang. Kalau munazzam hak sana tu. Kembali haid dia. Lepas tu, kalau mumayizah, khilaf dua. Ada asah, tamis. Yang kita belajar pening kepala tu, tiga darah lah, empat darah lah, dua darah lah. Bau-bau macam mana. Kalau malah, ataupun kalau kita mengaji dah, tapi rasa, tak faham. Ambil hak amal adat, sudah. Ni pandangan muqabil sahih. Ni asah, muqabil sahih. Asah, sahih juga. Okey, ada soalan? Satu nak tanya? Tak teratur ni dia keluar. Maksudnya dia keluar kadang-kadang mari istihadah. Kadang-kadang hit saja, tu minggu depan, bulan depan istihadah balik. Ha, juga hit tak teratur lah maksudnya. Ni untuk hit. Tu nifas pula. Nifas tak lah. Ha? Catatan ada hilang macam mana? Yalah, dia kira mutahirah kalau tak ingat. Dia tak kisah sebab tu suruh catat. Suruh catat. Tak catat, hilang. Jadi mutahirah. Ambil lah mubtada'ah. Jadi seperti mubtada'ah ghairu mubayizah. Kalau tak mau, hak ihtiyat tu. Okay. Kalau untuk nifas, kita ada apa? Aqallu nifas, ghalibu nifas, aktharu nifas. Tiba-tiba darah tu keluar pom lebih daripada 60 hari. Direct, tidak ada berhenti langsung walaupun setelah Allah. Maka dia ada dua pandangan. Okey? Tulis mana tak tahu. Tulis sini ya. Ni untuk nifas ah. Untuk nifas kalau selepas melampaui mujawiz. Mujawiz aktsaril haid, aksari nifas. Maka ada dua pandangan lah. Pertama, tamiz. Macam haid. Biasa. Tamiz. Pandangan kedua, 60 hari. 60 hari nifas. Selebihnya. Kan, selebihnya haid. Itu. Mudah untuk memudahkan saja. Kalau nak ikut muktamad tamyiz, sila belajar detail. Paling-paling kurang tahu hak ni. Lepas daripada 60, tak apa dah. Tu kalau hukum haid, ikut hukum haid lah. Gitu. Ada soalan? Yang pening dah. Belum belajar pening dah. Itu. Belum belajar istiadah lagi. Tak tahu tu. Si Allah tu lama nak kena ni. Berpeluh lah nak ajar. Tauhid peluh dah. Si Allah tu, tu kena selu-selu. Tambah bagi mutahayyirah. Tu. Mutahayyirah yang mutlaqah lah apa semua tu. Ya, ada soalan? Sebelum kita habiskan. Sebab kita pun dah habis ing ni. Ghairu mumayizah nombor 4. Mana nombor 4? Nombor 4? Mana nombor 4? Ni. Hak ni yang tadi mubtada'ah ghairu mumayizah. Hak nombor 4. Ba'duha situn wa ba'duha sab'un tidak ghalib. Maka dia ambil situn. Gitu lah hukum tu kan. Dia kan suruh pilih 6 atau 7. Jadi nak pilih macam mana? Okey, pandangan kedua kata pilih ikut ghalib nisa'. Yang ketiga, ghalib perempuan yang keluarga dua apa? Seibu sebapa. Maka hak ni, ini tafriq ni. Kalau sebahagian kalau ghalib perempuan kita tengok tak ghalib yang
6 atau tak ghalib yang 7? Makna sama-sama 50-50, 6, 7, 6, 7. Maka ambil 6. Kalau ghalibnya 6, kalau ghalibnya bawah 6, 4 ke 3, ambil 6. Kalau ghalibnya lebih 7, 8 ke 9, ambil 7. Begitu. Itu pandangan keempat. Yang keempat lah. Ataupun tafrik keempat ke. Ada soalan? Yang itu lah paling kurang istihadah. Habis dah baik. Harap-harap boleh ngajar lah pula. Boleh kata, kalau kata siapa boleh buat daurah, boleh ya? Saya boleh buat. Itu. Ada modal ni. Jadi dah dia. Baik si Allah bayar, kita pun tengah mengaji kau ni. Bagi mantap lagi. Biasanya soalan-soalan perempuan yang biasa mari tu biasa mudah-mudah ya. Tak payah-payah pun. Tak pelik-pelik. Tambah mutahirah lagi tak pernah jumpa kita orang mutahirah. Biasanya ingat hak lepas ingat tapi hak sekarang tak cantik. Tu ya biasanya. Hak tu biasanya kita hala ke ghairu mumayyizah kalau tak cantik tu. Dah tak cantik macam mana? Lain kali cantiklah. Hukum dia adat sudah. Senang cerita. Kalau dia tak tulis kan? Dia kira macam orang tak erti. Tidak ada beza. Adat lepas ingat. Sekarang darah sekarang dia ni tak tulis. Dia tak tulis darah tu warna apa, keluar bila. Tapi dia tahu dah suci dah 15 hari. Itu bukan mutahirah. Perempuan tahu tak tahu? Tahu apa? Memang banyak tak tahulah. Ramai orang perempuan asal keluar darah, tak keluar darah, mana dah tahu isi hadah. Kadang setahun keluar darah, setahun tak semayang. Berhenti asal kena qada zuhur pun tak tahu. Sebab tak belajar. Ni fardhu ain ni. Ada soalan ni. Macam ada. senyap macam ada tapi macam sekarang gitu. Sama ah. Apa yang lebih apa yang kurang? Apa yang lebih apa yang kurang? Sama ah. Mana yang madai? Sabila tu tafsir lah. Tamis kan dia terang gila-gila. Ini kita terang hak yang tak mau ambil tamis. Kecuali yang mau bertada'ah, mumayizah tu lah. Tu memang tamis lah. Tak boleh buat apa lah tu, tak ada adat. Tapi jarang berlaku lah sekarang ni semua orang mubtada'ah, bukan mubtada'ah, mu'tadah berlaku. Ini dia panggil jalan selamat untuk ketika dia tu tengah belajar lah tamis. Jadi sekarang nak beramal hak mana, tambi tak apa nak reti lagi, guna hak adat dulu. Kalau orang tanya kepada kita, ambil mu'tamad. Ini kalau orang tak reti. Kalau kita reti, ambillah mu'tamadnya kalau reti. Ataupun kalau untuk diri sendiri nak ambil hak muqabil pun tak apa. Tapi kalau untuk jawab, bagi hak mu'tamad lah. Sebab dia pun tak ada kaedah, jadi kita bagi tahu mumayyizah tu lah ke mana. Waktu dia nak amal, lepas tu tak ada orang, dia beramal lah hak adat tu kalau nak. Okey, ada soalan? Tak ada. Wallahu a'lam. Mari lah, cok. Cok pun dah habis ink lah ni. Dia punya cok ni, ink dia tu banyak syarikat tak jual. Jadi payah nak ganti je. Tahu nak buat cok baru ke apa? Tak buat je, dia kenal tu. Apa dia? Dia ni mahal ni. Dia kek besen khot je ni.
Dia ada template dia tersendiri. Jadi tak apa nak ada orang ni. Jenuh tekan tu. Sakit tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ni dah sign ni. Cerita. Lesah. Susi apa? Apa yang ada lagi? Oh, hak ni the last. Buat not least ni. Eh, mana dia? Depan belakang. Oh. Macam Ocana tu. Ocana tu kena kahwin. Oh. Apa? I leave you auntie. Huh? Mana? Okay, selesai. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi minta ampun, minta maaf kalau ada salah silap. Nah, yang salah tu perbetulkan, yang betul tu boleh amal. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.